Sultan Terengganu berkenan kurnia hadiah pertandingan Sultan Mizan Underwater Photography. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan menyempurnakan majlis penyampaian hadiah Sultan Mizan Underwater Photography Award 2023. Majlis itu berlangsung di Dewan Santapan Diraja Istana Syarqiah, Kuala Terengganu. Ketibaan tiba baginda diiringi Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahirah bersama Yang di-Pertuan Muda Terengganu, Tengku Muhammad Ismail Sultan Mizan Zainal Abidin serta Tengku Puteri Daulat Raja Tengku Fatimatuz Zahra. Sultan Terengganu kemudiannya berkenan mengurniakan hadiah kepada para pemenang pertandingan dan turut berkenan melawat ruangan pameran fotografi pertandingan berkenaan. Majlis turut diserikan dengan persembahan tarian daripada Jabatan Pelancongan Negeri Terengganu dan pelajar-pelajar dari Sekolah Kebangsaan SK Tengku Ampuan Intan.